Pelajar perempuan tingkatan tiga sebuah sekolah di Melaka dipercayai dirogol dua pelajar senior di dalam kelas. Sial lah budak-budak lelaki ni. Perkataan sial ni pun tak dapat menggambarkan betapa biadab, jijik, jahatnya perubatan yang kau dah buat pada budak perempuan tu. Engkau tu form 5. Engkau tu tak lama lagi nak SPM. Tapi yelah kan, budak-budak macam ni SPM pun bodoh pun bodoh juga. Tak ada je dia nak jawab betul-betul. Budak perempuan ni masuk semula ke kelas sebab tertinggal projek sains dia. Bila nak balik tu, dia orang boleh tahan kat tangga. Yang seorang lelaki ni, yang budak form 5 ni, dia tolak balik perempuan tu masuk dalam kelas, dia rogol. Dia tanggalkan pakaian semua, dia rogol. Lepas tu pula seorang lagi dalam kalangan budak form 5 ni, dia pergi jaga cover line. Tak nak bagi ada siapa-siapa yang kantoi perubatan mereka tu pula. Seorang tolong rakam. Lepas tu seorang lagi masuk pula untuk rogol. Dua orang. Empat orang terlibatnya. Mana otak kau ni? Allahu Akbar. Sampai tak budak perempuan ni trauma. Tak pergi sekolah lepas kejadian berkenaan. Dan sampai tahap dia tak percaya dengan sesiapa. Ni buat report ni pun sebab video dia dah viral. Bila budak-budak ni rakam, okay, dia sebarkan pula mata kata. Kalau rakam-rakam video ni, kadang-kadang budak-budak ni beranggapan dia boleh jadikan benda tu ugutan. Kalau sekiranya budak ni sebarkan, ha, ni video kau ada kat kita orang. Kadang-kadang yang kedua, saja-saja nak suka-suka nak rakam, nanti bila sangat, bila rasa macam steam, tengok balik video tu. Bodoh Sebab tu bila saya pergi sekolah, saya selalu pesan pada pelajar-pelajar. Yang lelaki ni tolonglah jaga kemaluan. Jangan rogonan orang. Betul. Bila kau ni masuk dalam usia remaja, kendak kau kepada benda seksual itu ada. Tapi tolong kita ni ada agama. Kita ni kena faham halal haram dosa pahala. Jangan sekali-kali pernah ada niat untuk buat hubungan seksual selagi tak berkahwin. Apatah lagi untuk kau rogol perempuan. Sebab itu dalam hadis Nabi, bila mana ada seorang lelaki, dia datang jumpa Nabi, dia kata, Ya Rasulullah, izinkan aku berzina. Tapi Nabi tanya dia balik, kau nak tak orang berzina dengan mak kau, dengan isteri kau, dengan anak perempuan kau, dengan adik-beradik kau, dengan adik, dengan kakak, dengan makcik? Dan laki ni kata apa? Demi Allah aku tak nak benda berlaku, macam tu berlaku pada keluarga aku. Nabi nak ingatkan pada laki ni kalau dia boleh buat pada orang lain, adik-beradik keluarga dia pun boleh jadi mangsa juga. Sama juga dalam kes ni. Budak-budak macam ni, kau tak fikir ke benda macam tu boleh berlaku pada adik kau, pada mak kau? Melainkanlah kalau kau ni memang perusak Kau pun nentang adik kau sendiri. Hai, hey, geram betul lah saya bila dengar cerita-cerita macam ni Tapi adalah pula netizen yang kata Okay, inilah sebab tak boleh rotan budak-budak sampai jadi macam ni Nak ceritanya, kalau rotan sekalipun Tapi kalau perangai macam ni, rotan tak jalan Kan, sebab kadang-kadang budak-budak macam ni Bila mereka dah remaja, mereka tak dengar dah kata-kata mak bapak dia Tak dengar dah nasihat cikgu Sebab mereka dia dah memang macam tu Okay, tak fikir kesan daripada perbuatan yang dia buat Habis tu kita nak mula pada mana? Tu, didik budak-budak daripada kecil tu. Hari ni saya pergi sekolah, budak-budak dah buat macam-macam dalam kelas. Okay, dah tanggalkan seluar, dah sampai isap kemaluan kawan, dah sampai tahap, dah buat perangai hubungan sama jantina, laki dengan laki, onani dengan kawan. Bahkan yang terlibat sampai tahap ketagih dengan benda-benda seks ni. Kadang-kadang ada kes ini, kes suka sama suka, perempuan tu kadang-kadang ajak laki. Tapi dalam kes ni, budak perempuan tu tak rela. Budak perempuan tu mangsa. Jangan pula sampai victim blaming. Salahkan budak perempuan. Kenapa pergi sorang-sorang? Eh, ni dalam sekolah ni. Siang hari ni, petang dua lebih. Sekolah tu tempat selamat. Kenapa nak salahkan pada waktu kejadian tu pula? Jadi nak tak nak benda ni yang kita kena letakkan kesalahan kepada perogol tu. Jangan ada victim blaming. Dalam apa jua isu Jangan salahkan pemakaian Jangan salahkan situasi berkenaan Sebab benda tak dapat support pun Budak yang jadi mangsa tu sendiri jadi apa tanggungjawab dan peranan kita? Kita boleh tuduh jari kepada sekolah. Kita boleh tuduh jari kepada KPM, kepada menteri. Tapi nak ceritanya, budak-budak sama sekarang ni dahsyat. Kalau saya pergi ke sekolah tu, tuan-puan, ada adik pelajar, ni yang pernah dengar ceramah saya, tahulah betapa dahsyatnya benda-benda seksual dalam kalangan budak-budak sekolah pada hari ni. Bahkan kadang-kadang sampai tahap ugut nak rogol kawan, walaupun dalam nada bergurau. Sebab tu bila nak menikah dalam usia remaja, janganlah pernah ada niat untuk buat benda-benda seksual liwat ke, oral sex ke, zina ke, rogol ke, jangan pernah ada sekali-kali. Bila kau ada niat benda macam tu dan bila kau ada peluang ketika tu, kau akan buat. Kemudian, saya nak sebut pada mak bapak, tolonglah anak-anak kita ni. Tangan-tangankan. Kalau dah biar, tangan-tangankan. Jangan bagi dia orang tu naik lemak. Anak-anak lelaki ni... Kena jadikan dia seorang lelaki yang bertanggungjawab. Pelindung perempuan. Bukan ngosak dalam perempuan. Nak kata sekolah tak buat program. Eh, macam-macam lah sekolah ada buat program. anti ganggu seksual, anti buli lah. Tapi benda ni tak berlaku. Sebab budak-budak macam ni... Mereka ni tak fikir masa depan dia. Jadi, apa yang saya nak sebutkan adalah... Ini peranan kita semua. Didik anak-anak ni pada rumah. Anak lelaki ni tolonglah... Jadikan mereka ni... Kawab. Pelindung pada perempuan. Ar-rijalu qawamu na'alan nisa. Pelindung pada perempuan ni. Bukan merosakkan. Dan ada adik, adik yang tengok video saya ni. Tolonglah ingat pesan saya. Kalau saya pernah ceramah kat sekolah awak. Yang belum sampai ceramah. Tolonglah. Jangan sekali-kali pernah ada niat. Rasa keseronokan bila nak buat macam ni. Napsu ni memang seronok pada waktu-waktu macam ni. Tapi kesan dia meringkuk kau dalam jara. Kena sebat punggung kau tu sampai terkoyak. Tapi ialah Seronok sesaat. Berana sepanjang hayat. Saya doakan anak perempuan yang menjadi mangsa dalam kes ni awak pulih trauma berkenaan terus rujuk pihak hospital pihak doktor tak ada lagi apa ucapan yang saya mampu berikan sebab diri dia sendiri yang lalui benda tu